Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke channel Afizam. Hari ni aku nak ajak hampa macam mana nak buat subtitle untuk video YouTube. Tapi persoalannya, adakah subtitle tu dibuat dalam video editing app macam Filmora, Premiere Pro? Tak. Dan adakah subtitle tu sukar untuk dibuat? No. Jadi, mari aku ajak hampa macam mana nak buat subtitle YouTube. Cari YouTube Studio dan tekan link paling atas sekali yang aku bulatkan menggunakan kursor mouse itu. Dan voila, selamat datang ke YouTube Studio. Step 2, tekan button subtitle dan pilih video yang Anda mahu letak subtitle to dan tekan button edit. Di video ini, kita boleh add language kalau kita nak buat subtitle dalam bahasa lain. Kalau nak mudah, tekan J button edit dan boleh mula proses buat subtitle. Dalam contoh nih, aku akan tulis semua bunyi yang ada dalam video nih, tak kira bunyi perbualan atau bunyi bising. Oh, lag. Kalau subtitle tuh panjang lebih dari bunyi tuh sendiri, kita boleh drag kotak biru tuh bagi pendek atau bagi panjang. Kalau nak tambah line baru, hanya tekan button tambah di bahagian tulis subtitle tuh. Pada masa sama, kita boleh bawa kotak biru tuh kemana-mana part video untuk memudahkan kita. Kita akan skip part tutorial ini karena ia hanya berulang-ulang sahaja. Cara kedua selain drag kotak biru adalah copy dan paste masa akhir subtitle itu. Kalau Anda sudah penat, Anda boleh tekan butang Save Draft dan sambung edit pada keesokan harinya. Jika sudah habis edit, Anda boleh publish subtitle ini. Mari kita tengok hasil usaha kita. Ya, wah masuk roh no. Tekan. Sekarang, Anda boleh buka subtitle rekaan Anda pada bahagian subtitle di settings video. Cara untuk delete subtitle yang tidak digunakan lagi. Hanya tekan button 3 titik dan tekan button delete. Subtitle lama sudah dibuang dari video kita. Itu saja dari saya. Bye.